before takeoff.
about the fact. Shortly, the cabin crew will be boarding the disembarkation car to Singapore. Please complete your form before arrival. For information, the flight number is 88707. Thank you.
for landing. Of Air Asia, Captain Ronnie, Senior First Officer Jocelyn, Engineer Wong, and the rest of the crew member, I'm Dale.
Lisa and myself, Lisa, let us say thank you and have a pleasant stay in Singapore. Selamat kita telah mendarat di lapangan terbang antarabangsa Changi, Singapura. Untuk keselamatan anda, kita untuk terus duduk dan penggunaan telefon bimbit tidak dibenarkan sehingga tanda isyarat pasangkan tali gelenar dipadamkan. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas sebelum meninggalkan pesawat, pastikan pandangan anda dibawa bersama. Rasa gembira bersama anda di sepanjang penerbangan ini dan diharap kita akan berjumpa lagi. Jika anda memerlukan sebarang perkhidmatan semasa ketibaan, sila berhubung dengan kaki tangan kami. Bagi Malaysia, Kapten Roni, pembantu jutubang Jocelyn, Engineer Wong dan seorang kapal yang bertugas, Ain Dale, Lisa dan saya Liza, ingin terima kasih dan salam hormat. Gentlemen, please remain seated until the fastest seatbelt sign above you has been switched off. Thank you. Ladies and gentlemen, please remain seated until the fastest seatbelt sign above you has been switched off. Thank you.